Mumu telah pun officially masuk dalam Malaysia dan sekarang kita dah boleh deposit MYR duit ringgit kita secara direct ke dalam Mumu, dan yang paling best sekali kita dah adalah fractional share di dalam Mumu Malaysia ini. Hari ini kita nak ceritakan pasal satu trading platform yang sangat power, nama dia Mumu, dan kalau ini adalah first time korang dengar, jangan risau, Daw akan explain semuanya dengan lebih detail. Jadi mungkin ada yang akan tertanya apakah itu Mumu. Jadi Mumu ni nama dia lah, dan Mumu ini adalah trading platform yang khas untuk investor seperti kita. Dibangunkan oleh Mumu Technology Incorporated, sebuah syarikat fintech daripada negara US, dan diorang ini ada banyak pengalaman dalam dunia finance dan juga teknologi. Sebab itulah mereka mampu membuatkan platform yang sangat reliable dan user friendly ini. Dan mesti korang akan tanya, apa yang buat Mumu ni special berbanding broker-broker lain? Jadi ada beberapa benda lah yang membuatkan Mumu ini lain daripada yang lain. First, dia ada commission free trading. Maksudnya korang boleh beli dan jual saham tanpa bayar commission fee. Ini adalah sangat bagus untuk investor yang kecil. Second, korang ada real time market data. Korang boleh access live market data, buat keputusan yang lebih cepat dan juga tepat. Third, ada advanced analysis tool di mana Mumu bagilah macam-macam tools untuk kita buat technical dan juga fundamental analysis. Ada charting tools yang canggih, stock screener dan market news yang terkini. Feature yang keempat adalah community features, di mana korang boleh join lah trader-trader lain yang berada dalam platform Mumu ini, di mana mereka akan share lah mereka punya earnings, tips, strategi dan pengalaman. Jadi dengan semua feature ini, tak heranlah kenapa Mumu semakin popular di dalam kalangan traders seluruh dunia. Jadi stay tune sebab lepas ni kita akan go through step by step macam mana korang nak start dengan Mumu. Jadi macam yang dah highlight tadi, Mumu mempunyai fractional share. Jadi korang tak faham lah fractional share ni apa. Jadi fractional share ni adalah sebenarnya sebahagian kecil daripada satu saham penuh. Contohlah kan, anda kata sebuah satu saham Apple yang berharga $200, korang tak mampulah nak membeli satu saham secara penuh. Jadi dengan hadirnya fractional share di dalam Mumu ini, korang dah boleh beli saham secara fraction, secara kecil. Contohnya korang bersini boleh tengok lah, Nvidia harganya sampai $1,139 USD. Mahal guys, kena ada $1,100 USD baru beli Nvidia. So maknanya korang kena ada RM5,000 lebih nak beli Nvidia. Which saya rasa tak ramai lah rakyat Malaysia yang ada RM5,000 untuk pump ke dalam satu stok. Tapi dengan adanya fractional share, ianya dah menjadi mudah. And then dengan adanya fractional share, korang dah boleh diversify portfolio korang. Sebab korang dah boleh lah beli macam-macam saham dengan modal kecil. Contoh, korang nak beli saham Apple 0.1, saham Amazon 0.1, saham Tesla 0.1. Jadi fractional share ni memang bagi korang flexibility yang sangat-sangat hebat lah untuk korang invest mengikut bajet sendiri dan strategi korang. Jadi fractional share juga dapat membantu korang mendapatkan pengalaman belajar melabur. Sebab ramai lah investor baru takkan berani nak invest duit mereka yang banyak untuk membeli satu the whole stock. Tapi dengan adanya fractional share, ini adalah cara bagus untuk belajar pasal pasaran saham tanpa perlu ambil risiko yang besar. Dan bagi Daw yang paling penting, dengan adanya fractional share, korang dah boleh practice strategi dollar cost averaging, di mana korang dah boleh invest jumlah yang sama secara regular tanpa kira harga saham. Ini boleh bantulah korang kurangkan risiko korang beli saham pada harga yang tinggi. Jadi dengan kelebihan-kelebihan ini, fractional share memang pilihan yang sangat bagus untuk small investor yang nak mula invest dalam dunia saham. Jadi sekarang kita nak fokus pula kepada macam mana kita nak guna Mumu ini. Jadi first of all, korang boleh daftar Mumu guna link yang letakkan dalam description dan juga komen. And then korang tekan je button join now ini. And then masukkan korang punya nombor telefon ataupun korang boleh tukar email korang kat sini. Seterusnya korang masukkan korang punya password. And then korang perlukan korang punya IC, korang punya tax number dan juga korang punya bukti yang korang tinggal dalam Malaysia. Jadi sediakan semua ini and then tekanlah open an account. Jadi di sini korang perlu masukkan korang punya kewarganegaraan, kaum, status Malaysia, korang ini PR ke, rakyat Malaysia ke, and then tempat lahir dan juga adakah dah kahwin ke belum. And then pilih korang punya ID type tu jenis apa, IC ataupun yang lain ini. Kalau IC pilih my card, and then seterusnya korang perlu ambil lah gambar IC depan dan belakang. And then korang perlu upload pula korang punya proof of address. Jadi di sini korang boleh ambil lah korang punya bank statement, korang punya bill ke apa ke, ikut sajalah apa yang ditulis dekat situ. And then just tunggu sajalah dalam masa sehari ke 2 hari bekerja, mereka akan membuat verification terhadap korang dan anda kata tiada masalah, korang akan sukses dan boleh mula untuk menggunakan Mumu. Jadi untuk Mumu ni korang boleh buka korang punya Apple App Store ataupun Google Play Store and then just search sajalah Mumu, dan ini adalah apps-nya. Nampak rating pun sangat tinggi, ramai yang rate, so memang sangat-sangat okey lah kan. Jadi tekan button download kat sini, macam dah download dia akan jadi open. Dan tara guys, ini
ni adalah interface yang bakal korang lihat nanti. Jadi korang akan perasan di mana sekarang ada event di mana korang deposit dan korang akan dapatlah reward yang sangat-sangat menarik. Jadi bila kita lihat kat sini, dia cerita lah ini adalah guaranteed welcome kit. Maknanya anda kata korang daftar guna link tadi, korang boleh dapatlah hadiah saham sehingga RM1,200 guys. Jadi task yang dibagi pun sangat simple. Deposit RM1,000 boleh claim RM100 cash reward. Anda kata korang deposit lebih daripada RM10,000 boleh claim fractional share bernilai RM450 guys, hampir 100 USD. Tapi bila dah baca, dia ada rule di mana korang tak boleh withdraw lah selama 60 hari, and then barulah korang dapat reward tersebut. So apa lagi guys, dah nak deposit lah ke dalam kita punya Momo account ini. Jadi dah akan tekanlah deposit now, dah akan deposit MYR. Dan yang ini yang padu guys, kalau dulu kita hanya ada bank transfer, masuk korang kena transfer sendiri ke dalam Momo punya bank, now kita dah boleh FPX Express Deposit, dan fees yang dikenakan adalah free. Jom kita cuba FPX ni. Jadi korang pilih korang pakai bank apa. So dah akan deposit lah RM500. Jadi seterusnya korang buat sajalah proses online banking yang biasa korang buat tu. Dia memang dah sangat mudah lah, macam korang nak beli barang dekat Shopee. Okay guys, so dah siap membuat online banking. Now perlu tunggulah, dia kata lebih kurang 5 minit untuk diproses deposit ini. So just tunggu saja. A few moments later. Okay guys, patutnya duit tu akan masuk secara instant lah ke dalam korang punya akaun Momo. Jadi dah tambah lagi lah untuk cukupkan RM1,000, sebab dah baru ingat lah yang mana korang kena pump RM1,000 barulah dapat cash reward RM100. So kalau dah ada rezeki depan mata, better kumpul lah sampai cukup RM1,000 baru guna Momo ni kan, dapat RM100 guys. Siapa nak bagi RM100? And kalau korang ada RM10,000, lagi banyak lah kan reward korang dapat. So now apa lagi guys, kita nak cuba belilah saham-saham US secara fractional share. Jadi untuk membuat perkara tersebut, korang boleh tekan button market ini dan tekan button US ni. Dia akan tunjuklah saham-saham daripada negara US. So kat sini ada tunjuklah heat map ataupun kategori terhadap industri apa yang sedang naik ataupun turun. Jadi boleh nampak kat sini, kalau internet punya kategori negatif, semiconductor negatif, consumer naik, dan di sini tunjuk high dividend yield, dan ini adalah earning calendar. So bermaksud kan kita tahu setiap company akan bagi dividen-dividen mereka dan bilakah tariknya. Jadi dengan adanya earning calendar ni, korang boleh tengok teruslah company yang korang labur tu bagi dividen bila. Contoh company Apple. Jadi korang boleh tekan dan korang boleh nampaklah terus bila tarikh mereka bagi dividen. Mantap kan? And then bagi tahu yang paling menarik sekali, korang boleh tengok industry chain, di mana industry chain ni akan tunjukkan carta alil untuk sesebuah industri tersebut. Bermaksud daripada bahan mentah sampailah ke barang yang dah siap. Sebagai contoh, kita tekan semiconductor. Jadi korang boleh tengok daripada idea lagi, and then dah ada idea baru boleh mulakan, and then perlukanlah material. Jadi company apa yang menghasilkan polysilicon ni semua, korang boleh tekan, dah akan keluarlah company-company yang terlibat dalam sektor ni. Contoh yang saya tekan yang ni, keluarlah company-company yang membuat produk ni. And then sepanjang-panjang proses tu ada banyak kan, daripada bahan material sampai ke fabrication, sampailah ke package equipment, testing, chip design, chip fabrication, dan sampailah ke application. Daripada kita tak tahu kan, contoh nak buat semiconductor macam mana, tiba-tiba tertahulah tanpa kita sedar. Dan di samping itu kita tahulah company apa yang terlibat dalam semua ini. Tapi saya rasa tidak semua orang minat untuk mempelajari industri chain ni semua. So korang mencutu minat kepada stok-stok yang korang dah guna hari-hari. Contohnya apa? Microsoft, Apple, Nvidia kan. Jadi korang boleh search saja kat atas ni sebab susah kan nak cari. So korang boleh search saja Nvidia. Ni adalah untuk company Nvidia dan korang tekankan dia. Dia akan tunjukkan harga, market cap, dan korang boleh tengok dekat sini guys. Ni patu guys. Sebab apa? Bila korang tekan dan korang boleh terus nampak ada gambar bulan, bermaksud stok yang kita nak beli ni patuh syariah. Bagus tak Momo ni? Terus tunjuk company tersebut patuh syariah. So kita dah tak perlu pening-pening nak fikir lagi dah. Jadi kat sini guys, korang boleh tengok adanya fractional share, which is sangat penting. And then korang boleh beli dia secara 24 jam. Dah macam crypto guys. Sebab secara dasarnya, mostly lah kita hanya boleh beli pada waktu bekerja, pada waktu office hour. Dan office hour untuk negara US lebih kurang 10 malam sampai ke 4 pagi macam tu. Tapi disebabkan ada feature overnight ni, kita dah boleh trade 24 jam. And then di sini ditunjukkan gambar graf. Korang boleh setting untuk tengokkan 1 year punya performance. Memang Nvidia sangat dahsyat, daripada 300 naik ke sampai ke 1100. 3x simple macam tu saja. And then bagi tahu yang paling menarik, korang tekan button company ni dan korang boleh nampak guys info-info tentang company ni secara detail. Berapa earning mereka, analysis punya rating, ramai yang suggest untuk buy ataupun sell. Nampak terus strong buy untuk beli Nvidia. And then yang menarik, mereka terus tunjukkan earning. Jadi korang nampaklah hasil pendapatan Nvidia naik dengan sangat-sangat mendadak. So itu reflect pada harga mereka. Jadi kita tahu investor ni sangat pandai. Mereka akan baca data-data ni semua. Anak kata dia perform, mereka punya stock biasanya akan naik. And then dia terus tunjuk detail guys.
guys, daripada mana Nvidia ni buat sale. So mostly dah trend pada computer and networking, and then barulah pada grafik punya selling GPU, and then financial estimate. Biasanya kalau dapat beat financial estimate, memang harga stok akan naik mendadak. And then ditunjukkan juga income statement, berapa revenue secara setiap kuarter, berapa operating profit, berapa net income, and then berapa balance sheet mereka, adanya cash flow, dan siapakah shareholder. So korang boleh nampak lah betapa hebatnya feature-feature yang ada di dalam Momo ni guys. Sekelip mata saja korang dah tahu keadaan company ini padu ataupun tidak padu. So macam Daud kan dah yakin dengan Nvidia ni, so Daud akan buy. So macam mana nak buy? Tekan button trade ni, tekan button buy. So ini ada banyak jenis order type, so Daud akan pilih market untuk membelikan secara cepat. Jadi korang nampak dia tulis support fractional trading. Jadi untuk limit dengan market, korang boleh belilah secara kecil mengikut modal korang. Jadi kalau tekan tambah ni, dia akan keluar 1, so kita akan kurangkan sampailah mengikut modal kita guys. Dan saya ingatkan hanya 0.1, tapi actually sebenarnya korang boleh kecilkan lagi, sebab 0.1 daripada ni agak mahal, 113 USD dan dekat RM500 kan. Tapi actually sebenarnya korang boleh 0.09 guys. Okay guys, so sekarang ni dah nak beli lebih kurang RM500, kan dah upang RM1,000, RM500 nak dapat lah ke dalam Nvidia. So kalau dah kira cincai, menggunakan RM500 dah hanya mampu membeli 0.09. Tak banyak guys. Dulu dah boleh beli banyak lah stok Nvidia ni, tapi sekarang harga dah mahal sangat, dah tak mampu guys. Tapi nasib baik ada fractional share ni, jadi kita dah double confirm semua, dah tekan buy, dan tara guys, tak boleh. Sebab apa? Sebab Daus tak ada USD guys. Korang ingat tak, Daus pump MYR, tapi bila nak beli saham US, kita kena ada USD. Jadi anda kata korang deposit ringgit, korang boleh beli teruslah saham Malaysia, tapi untuk saham US korang kena beli USD dulu. So macam mana cara dia? Sangat mudah. So kita back, anda tekan account ini, anda tekan transfer ini, and then tekan exchange ini. So now dah akan convert RM1,000 menjadi US dollar. So dah akan tekan all, and then tekan submit. And then dia tanya korang ada DRB tak? Contoh kalau korang ada buat loan lebih daripada 2, loan rumah, loan kereta, korang kena tekan yes lah. Tu seingat Daus lah. Kalau tak ada, tekan no, and then tekan submit. So kita akan tekan submit lagi sekali, tekan confirm. Okay guys, dia tulis currency exchange success. So guys, kita punya duit ringgit dah drop daripada 1,000 menjadi 993. So memang akan ada spread lah dekat perubahan ringgit menjadi USD tu kan. So kita buat lagi sekali, kita pergi ke saham Nvidia, buat macam tadi lah, buy market 0.09, dan korang mendapat lah maksimum yang boleh dah beli 0.124 saham Nvidia, tapi dah hanya beli 0.09, and then dah tekan buy saja. So tekan confirm, tekan confirm. Jadi kalau macam dah fail sebab baru nak agree kan term-term ni semua, so kita buat lagi sekali, tekan saja buy, tekan confirm, dan tara guys, dia berjaya. So dengan itu guys, korang dah berjaya menjadi shareholder kepada saham Nvidia. Padu tak padu? Dan nampak guys, kita dah mengalami profit 72 sen, tapi kita MYR ni masih kurang. Maybe ada fee yang dikenakan lah. Jadi untuk fee, korang boleh tengok secara detail di bahagian account, history, tekan detail ni, korang scroll sampai bawah, akan tunjuklah platform fees dan juga stamp duty lebih kurang RM1.2 untuk pembelian yang Daus buat tadi. So minimum RM1, tapi anda kata korang punya position lagi besar, so fee pun akan naik lah. Dia akan pilih whichever yang lagi tinggi, sama ada minimum RM1 ataupun mengikut size order korang. So guys, bila tekan account, tekan asset, korang akan nampak lah yang mana korang ada satu position sedang dibuka Nvidia. Yang ni kita tak pakai margin tu semua. Ini adalah kita buy secara spot. So now korang nampak dah ada lebih kurang RM507 lagi. Jom kita beli lagi saham-saham yang Daus nak beli. So guys, Daus nak beli lebih kurang 0.2 untuk saham Microsoft. So dah akan tekan buy, and dah siap. Macam tu saja, kita dah belilah 0.2 saham of Microsoft. And now dah ada baki lebih kurang RM97 dah nak habiskan untuk membeli saham Apple. Tu sama juga, korang tekan market ni, korang rasa saham Apple. Sama juga saham Apple pun patuh syariah, overnight, fractional share. So apa lagi, tekan trade, tekan buy, dah akan pilih market, dah akan habiskan lah kesemua yang ada. So kalau nak senang kan, korang tekan dekat sini, dia akan beli ikut apa yang modal yang kita ada lah. So dah ada lebih kurang 0.072 saja, kita tekan saja buy. Dan tara guys, kita dah berjaya beli juga saham Apple. So tekan account, korang akan nampak ini saham yang dah ada lah. Jadi dah ada duit cash lebih kurang RM31, manakala dah punya net worth ataupun value dalam bentuk stok saham lebih kurang 953. So kalau kita tambahkan 93 dan juga 31 ini, kita akan dapatlah amount yang dekat sini. Macam tu je guys. So anda kata korang berjaya dapat follow Daus sampai step ni, tahniah, korang dah berjaya menggunakan fractional share. Korang dah tahu macam mana nak tengok saham tu patut syariah ke tak. Dan yang paling penting, ada special bonus info untuk korang. Ini adalah berita gempak di mana daripada 13 Mei 2024 sampailah ke 30 Jun 2024, Momo Malaysia ada membuat promosi hebat untuk pengguna-pengguna baru. Jadi kenapa korang nak join Momo? Sebab terdapatnya 180 hari tanpa commission fees untuk pasaran saham US dan juga Malaysia. And then terdapatnya lifetime zero commission untuk fractional share trading. Selain itu ada juga free market data dan Nasdaq total view quotes.
Dan yang paling menarik sekali, korang boleh dapatlah cash reward RM100 plus 50 reward eksklusif untuk mereka yang deposit lebih pada RM1000 dan korang hold selama 60 hari. Tak cukup dengan itu, terdapatnya lagi guaranteed fractional share di mana korang berdapatlah salah satu saham Nvidia, Apple, Tesla dan banyak lagi. Andai kata korang deposit melebihi RM10,000 dan korang hold selama 60 hari. So macam mana nak dapatkannya? Sangat mudah. First korang sign up Mumu guna link yang dah letakkan dalam description dan komen. Korang deposit lah RM1000 ke atas ataupun RM10,000 ke atas. Korang hold selama 60 hari. Korang bakal lah terima reward yang sangat hebat ini. So korang dah nampak betapa hebatnya fractional share yang ada di dalam apps Mumu ini. Korang boleh cuba sendiri dan korang boleh komen lah apa pengalaman korang menggunakan Mumu ini. So dah nak minta tolong korang, tolong tekan button like, komen dan subscribe supaya dapat push itu algoritma untuk share lah video yang sangat bermanfaat ini kepada lebih ramai orang di luar sana. Kita nak rakyat Malaysia menjadi lebih pandai, lebih celik kewangan dan yang paling penting sekali lebih kaya, lebih berduit. Terima kasih sebab korang tengok video ni sampai habis. Jumpa lagi pada video seterusnya. Ciao.